So thank you, Blair. Daripada pukul 6 kita sudah start tadi sampai sekarang. That's why I want to make you think, untuk orang fikir bahawa kita nak jadi champion, kita tak boleh sama dengan orang. Pasal kadang boleh muntah, boleh apa, pasal bila kita tidur, stabilize your body. Bagi tu darah elok balik, stable balik. Lepas tu, tiga, you bangun balik, then fresh balik macam tu. Tapi kalau you tak tidur, tak tidur dengan training macam ni, you mati sendiri, bunuh diri you sendiri. Okay, faham tidak? Faham ya? Okay. Kacam, thank you. Okay, kacam lah. Okay. Okay. Ya. Acong, you ada ni, okay ya, saya tengok. Okay, Okay, Orang.